Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada rakan-rakan peserta ECC. Hari ini kita berkesempatan untuk mengadakan sesi menggunakan satu platform yang baru kita belajar hari itu, iaitu berkaitan StreamYard. Jadi hari ini kita cubalah, kita sebagai satu latihan, kita buat sesi kali ini gunakan StreamYard. Kita lihat nanti sama-sama kita belajar apakah kekuatan dan kelemahannya. Dan untuk petang ini kita bersama dengan penceramah kita yang dahulu, Puan Juhaida binti Muhammad Said, iaitu beliau akan menyambung semula Kin Master, Kin Master. Dan kali ini pada bahagian kedua, beliau akan tunjukkan kepada kita tentang bagaimana melaksanakan kerja-kerja pengeditan bahan dengan menggunakan platform Kin Master. Dan saya hari ini ada di rumah lah, studio saya, dan saya gunakan green screen. Tapi teknik pencahayaan tu tak begitu baik. Kalau perhatikan kat sebelah kiri saya tu, dia ada warna hitam-hitam. Itu tandanya bahawa cahaya tak cukup terang. Okay, tapi tak apalah. Jadi kalau tuan-tuan merasakan bahawa cahaya tak cukup terang, jangan gunakan green screen. Kita boleh tutupkan saja. Tapi untuk tuan-tuan latihan ni, saya biarkan sajalah. Jadi sekiranya kita ingin melaksanakan sesi secara online, secara live, kita kena pastikan dari segi kita punya properties, iaitu pencahayaan, green screen dan talian internet itu dalam keadaan yang baik supaya masa kita bersiaran, jadi kita tidak tersangkut-sangkut. Cuma untuk hari ini, saya buat siaran ini secara unlisted. Maknanya dekat sini, hanya mereka yang ada link saja yang boleh buka. Lepas tu nanti saya boleh edit video ini untuk saya publikkan. Jadi kepada rakan-rakan yang bermasuk, okay, jadi selamat datang. Dan kita akan teruskan sesi pada hari ini, iaitu berkaitan dengan Kin Master. Dan Puan Juhaida akan sambung semula sesi latihan yang telah pun dilaksanakan pada minggu lepas saya melaksanakan StreamYard, dan minggu sebelumnya Puan Juhaida. Baik, sekarang ini saya teruskan kepada Puan Juhaida untuk beliau berkongsi berkaitan dengan Kin Master untuk sambung sesi pembelajaran minggu lepas. Jadi saya persilakanlah Puan Juhaida untuk meneruskan acara. Dipersilakan Puan Juhaida. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sekarang Cik Azman nampak saya punya skrin ni? Okey, skrin nampak. Sangat clear. Yang depan ni PowerPoint ni nampak eh? Nampak. Okey, nampak. Okey. Jadi sebelum tu tuan-tuan dah try yang intro, saya ada tunjuk intro macam mana nak buat tulisan tu dengan air terjun. Saya harap tuan-tuan dah boleh lah, maknanya saya tak akan ulang lagi lah benda tu. Baik. Jadi seterusnya teruskan. Saya akan sambung, yang ini saya akan sambung untuk intro kalau kita nak buat video yang berikutnya macam gini. Nampak tak? Nampak. Nampak? Okey, yang okay. Tadi tu, intro yang saya tunjuk tu, okey, maknanya yang pertama, tuan-tuan nak buat intro, tuan-tuan boleh, sebab Kin Master ni kita boleh menggabungkan, kita boleh edit intro orang lain, kita boleh potong, boleh gunting, lepas tu kita boleh masukkan pula intro kita. Sebenarnya tak ada masalah. Yang tadi saya tunjuk intro tu adalah intro yang saya ambil daripada internet, lepas tu saya masukkan pula tulisan. Okey, jadi senang saja nak buat intro tu. Ni saya tunjuk Okey, sekejap. Okey, tuan-tuan nampak saya punya handphone ni? Okey, boleh nampak. Nampak tak paparan? Boleh nampak Okey, maknanya okay. Intro yang ni saya buat ni memang agak senang. Okey, kalau tuan-tuan buka Kin Master sebab kita boleh buat bersama-sama lah. Tuan-tuan ambil saja ni intro ni kat internet tau. Yang ni, yang hijau ni saya ambil kat internet. Lepas tu, kalau tuan-tuan nampak, kalau tuan-tuan nampak yang kuning ni, ada nampak tulisan kan? Yang kuning ni, yang ni baru saya tambah. Saya masukkan sektor psikologi dan konseling. Kenapa suara berlapis eh? Ada nampak tulisan kan? Nah. Okey, yang macam ini senang saja. Kita boleh ambil intro. Maknanya tuan-tuan boleh ambil intro kat internet ataupun intro daripada YouTube orang lain. Tapi tuan-tuan jangan ambil terus gitu, potong-potong. Bila tuan-tuan dah potong, macam ginilah kita ambil kat internet. Lepas tu yang kuning ni saja yang saya tambah. Ni tulisan ni. Sektor psikologi dan konseling saya tambah. Sangat senang. Tapi kita kena
masukkan tempat sesuai lah sebab saya tengok kat sini, saya ternampak sini ada garisan. Jadi saya masukkanlah garisan tu kat tulisan macam gini kan. Yang ini saya masukkan dia nak masuk macam mana in animation ni. Itu boleh tak? Ha? Boleh tak video yang awak turun dari ni, boleh tak share dalam grup? Okay, boleh tak boleh. Okay. Saya share sekarang. Okay, saya share dalam grup. Tuan-tuan lihat Nanti kita boleh guna. Okay, saya dah kongsi bahan. Tengok, tuan-tuan boleh tengok dalam apa ni, Telegram. Okay, baik. Okay, dah ada. Okay, sudah ada. Okay, jadi saya teruskan kepada Puan Joyda untuk meneruskan acara. Dan tuan-tuan bolehlah mutekan semula mikrofon dan kalau nak tanya boleh buka semula. Okay, silakan Puan Joyda. Okay, jadi tuan-tuan masuk. Terus buatlah, belajar terus buat. Sebab ni terlalu simple lah. Maknanya masukkan saja intro tu, lepas tu tuan-tuan masukkan tulisan. Ikutlah tuan-tuan nak masukkan bawah ni tulisan apa. Sebenarnya benda ni ikut kreativiti tuan-tuan lah. Tuan-tuan nak masukkan tulisan yang kuning ni, tuan-tuan tekan layer ni. Ni ada teks sini. Okay, jadi tuan-tuan tekan. Tuan-tuan masuklah apa yang tuan-tuan nak masukkan. Macam saya buat ni lah. Saya masukkan sektor psikologi dan konseling. Lepas tuan-tuan dah masukkan, biar dia masuk tu ada animation. Jadi tuan-tuan tekan masuk dengan animation ni, klik ni. In animation, yang ni saya masukkan dia daripada sini lah kan. Tengok macam ni. Kalau nak macam ni lah, daripada bawah ke atas, atas ke bawah, macam ni lah. Contoh, ikut pada tuan-tuan. Okey, kemudian kalau tuan-tuan dah tekan, tuan-tuan tekan tanda right. Tanda right atas ni. Okey. Nanti dia nak keluar macam mana, tuan-tuan ikutlah nak tekan dia out animation ni macam mana dia keluar. Tuan-tuan tekan, kalau saya pilihlah macam berpusing-pusing ni, saya pilih yang atas sekali. Ikutlah tuan-tuan nak ini ke ke bawah ke atas ke, kemudian nanti tuan-tuan tekan tanda right ni. Okey. Boleh tak? Ini yang simple lah. Okey. Boleh, boleh. Boleh. Kita cuma download, letakkan video tu pada timeline tu dan tambahkan teks kan? Itu saja. Simple. Ikut kreativiti tuan-tuan lah. Tak apa-apa pun tak kisah sebenarnya. Ya. Yeah. Okey. Okay. Maknanya intro ni semua tuan-tuan boleh dapatkan dekat YouTube orang lain. Sama ada tuan-tuan potong dia punya YouTube tu. Tuan-tuan kena download YouTube dia. Macam biasa lah, kalau nak download tu kena depan YouTube tu, dia punya link tu letak SS depan dia. SS YouTube apa benda dia punya link tu, tapi SS. Nanti enter, boleh download lah dia punya YouTube tu tapi ambil intro dia depan. Tu boleh potong-potong lah. Ataupun tuan-tuan boleh selain tu, ini cara yang kita nak buat sendirilah. Kita gabung-gabung potong yang mana okey tak okey. Atau tuan-tuan boleh ambil dekat Flipress. Macam yang saya buat ni, sekejap saya bagi contoh. Okey, yang ini. Yang ini saya ambil dekat Flipress. Okey, yang ni contoh macam ni. Okey, tuan-tuan ni, okey, flip press ni. Nampak Flip type ni. Flip press ni Okey, buka. Okey, boleh buka. Kemudian tuan-tuan masuklah tapi pakai ni. Pakai email sendirilah, Gmail. Okey, macam saya ni saya masuk terus guna akaun Google ni lah, terus klik yang saya pakai laptop yang saya dah set kat sini. Sign in terus. Okey, saya pakai yang ni lah. Mana pula saya nak pakai. Okey, saya pakai yang akaun ni. Okey, boleh tuan-tuan. Yang ni memang senang lah kalau ikut yang ni. Okey, kemudian tuan-tuan ambil yang free sebab yang ni pun berbayar, kita ambil yang free je. Okey, kat sini kan tuan-tuan kan nampak ni kan. Nak ambil yang mana ni tuan-tuan klik ni. Ni ni, free. Ambil free. Okey, jadi semua ni free. Saya ambil yang ni tadi.
flip press ni. Okey. Jadi contoh, tuan-tuan nak cuba buat ambil yang tu satu. Tuan-tuan ambil yang ni, contoh eh. Tak kisahlah macam mana pun. Okey. Jadi tuan-tuan tekan ni. Customize now ni. Okey, tekan. Masukkan gambar. Yang tadi saya masukkan logo PPD Kulai. Okey, ikut tuan-tuan nak masukkan gambar apa. Contoh, saya ambil lah mana-mana saya nak masukkan. Okey, contoh saya nak masukkan. Itu untuk yang simple lah. Tapi kalau tuan-tuan dah ada macam yang beli dengan Cik Azman tu, sebab saya pun dah tengok juga yang itu. Memang bagus lah. Sebab dia dah ada intro, kita hanya tambah sikit-sikit lah perkataan ke, nak letak logo ke, terpulang pada tuan-tuan. Okey, seterusnya untuk apa Kane Master ni, dia ada speed lah. Okey, macam gini eh. Okey, yang ini ni modelnya ni lah. Okey, model. Okey, yang ni saya maknanya kalau tuan-tuan buat macam tengah naik basikal ke, tengah berjalan ke, tuan-tuan boleh buat dia slow motion ataupun tuan-tuan boleh lajukan dia. Atau tuan-tuan boleh buat reverse, dia patah balik ke belakang. Maknanya video tu macam-macam lah tuan-tuan boleh buat. Ni contoh speed. Okey. Ni contoh macam dia jalan slow motion lah. Asalnya lagi laju daripada ni. Ni slow motion. Ni model dia ni. Slow motion. Okey. Itu slow motion. Yang sebenar, okey, tuan-tuan tengok nanti saya tunjuk macam mana cara nak buat. Okey, video sebenar dia macam gini. Tadi slow motion kan nampak lambat kan? Ni video sebenar dia. Okey, video sebenar, laju je dia jalan. Ni video sebenar. Okey, jadi tuan-tuan boleh buat ni. Saya nak tengok, nanti saya tunjuk dulu. Okey, macam mana cara nak buat dia macam gini. Okey, okay. Macam gini Bila saya dah masukkan, okey, tuan-tuan nampak kat sini ada speed kan? Speed. Ni. Okey, klik speed tu. Okey, inilah tuan-tuan nak buat dia slow macam mana. Tekan pada sinilah. Okey, contoh saya nak buatlah. Saya tolak-tolak dia jadi 0. Macam ni lah. Dia akan jadi panjang lah video ni. Jadi okay. Slow lah dia nak panjang. Okay, bila macam ni saya gerakkan dia. Simple je, akan jadi makin slow. Ya. Dia jadi makin lambat. Makin okay, panjang lah video tu. Puan Jaidah, sekejap. Katakan stop sekarang, stop kat situ, stop sekarang, stop. Okay, stop. Okay, yes. Sampai sini kita nak laju pula. Nak laju pun tak ada masalah, boleh. Okey. Okay. Perlu tak lajukan. Kita potong dulu? Perlu tak kita potong pasal saya? Kena potong dulu. Tak boleh, dia kena potong. Okay. Pada panjang ni, atau line kuning ni. Maksudnya ini semua ni kita kena potong baru boleh kita nak buat apa-apa. Dia akan ikut maknanya, semua ni. Jadi maknanya kat sini, pada video ini katakan kita nak buat satu pergerakan. Mula-mula dia slow motion, lepas tu jalan laju. Jadi video itu perlu dipotong. Boleh. Kan? Potong lepas dulu. Lepas tu kita setting semula speed. Kepada normal kepada sebahagian video. Betul tak begitu? Betul, betul. Okey, okay, macam baik. Ni kalau tuan-tuan nak potong ni, gunting kat atas ni. Okey, buat demo sikit. Tuan-tuan klik gunting. Okey, klik gunting ni. Okey, tuan-tuan potong kat tengah macam ni. Kalau tuan-tuan potong yang atas ni memang hilang lah terus, tak ada. Ni potong belakang, belakang lah hilang. Ni potong tengah-tengah. Okey. Okey, potong tengah-tengah. Okey, jadi yang ini tuan-tuan tukarlah sini. Tadi tuan-tuan dah potong kat sini. Okay. Jadi maksudnya depan lain, belakang lain. Kat sini dah potong, jadi kat sini akan berubahlah yang kat sini. Okey. Okey, mula-mula tadi macam ni Okey, tuan-tuan tengok balik. Ni yang slow sampai sini nanti saya tunjuk. Okey, dah stop sampai situ. Sampai sini. Sekejap. Okay. Saya lupa pula saya bukan pakai mouse. Okey. Okey, yang sini. Yang sini kita nak tukar pula speed dia. Okey, tuan-tuan klik balik speed ni. Okey. Okey, tuan-tuan lajukanlah, letaklah. Ini laju sangat. Tak apa.
Buat normal pun tak apa. Okey, yang ini tuan-tuan buatlah. Saya panjangkan sikitlah 6 ke. Okey, bolehlah 6. Okey, jadi kita tengok balik semula. Dia jadi pendek kan? Yang ni jadi pendek sebab kita lajukan. Okey, tuan-tuan tengok daripada awal jadi macam mana. Inilah biasa orang buat lomba lari ke. Yang sampai kat garisan penama dia slow motion nak tengok siapa yang menang. Tok ni dah laju. Yang belakang tu dah laju lah. Itu je sebenarnya. Sebab 6 tu tinggi lah Puan Joydah. Satu pun. Kalau satu biasakan normal satu rasanya tak? Yelah dia tengok lah macam mana tuan-tuan nak cepat. Okay. Macam mana ikut pada tuan-tuan. Okay. Baik. Kemudian tadi kita dah belajar speed. Okay, reverse pula. Okay, reverse jadi macam gini. Macam gini Sekejap. Tadi kita jalan ke depan. Asal video sebenar dia memang jalan ke depan. Ya. Tiba-tiba saya nak buat dia reverse pula. Dia ke patah balik. Okey. Tak keluar Lambat. Belum lagi. Okey. Ini video yang sama ke? Video yang sama. Nampak dia patah balik. Nampak tak? Dia berdiri je sebelum dia tak bergerakkan. Tak nampak. Berjalan ni? Nampak? Okey. Boleh nampak. Ya. Okey. Sebenarnya asal dia jalan ke depan. Dia bukan reverse. Dia jalan ke depan. Video sebenar. Okey, jadi yang itu tadi. Kejap saya tunjuk mana pula saya punya ni. Okey. Saya tunjuk ni. Okey, macam gini kan. Ini ke depan Alright. Saya ambil semula ke asal tadilah. Okey, ni video asal dia. Okey. Okey, jadi tuan-tuan ada nampak reverse kat sini kan? Okey. Tekan je sini. Dia senang. Tu dia automatic tu reverse. Macam gini je. Dah. Siap. Okey, jadi tuan-tuan tekan. Tengok balik. Jalan depan tiba dah jadi reverse. Macam gitu je. Sangat mudahlah untuk tonton. Klik je dah settle. Kemudian maksudnya untuk speed ni tak ada masalah lah untuk slow motion ke nak cepat ke kemudian reverse speed, tak ada masalah. Okey ni Alpha opacity ni. Okey, yang ini sebenarnya dia macam apa nak cakap Okey, tuan-tuan tengok macam gini. Ni contoh ya, belakang saya letak air terjun. Dia nampak tak tulisan ni? Tulisan ni dia macam dia bukan terang sangatlah, dia macam kelam-kelam. Saya buat tulisan tu macam kelam-kelam. Kan? Okey, kalau alpha opacity ni maksudnya tonton letak apa tulisan tu dia akan jadi macam kelam-kelam lah. Tonton boleh terangkan, boleh terang atau boleh malapkan lah tulisan tu. Okey, ni contoh macam ni. Tengok tulisan tu. Nampak tak tulisan tu dia tak terang sangat pun. Dia macam malap-malap gitu. Okey. Okey kan. Okey, jadi maknanya macam ni. Okey. Tuan-tuan mula-mula letaklah kat media ni. Media ni letaklah tak kisahlah gambar apa-apa pun. Boleh je, ini saja je saya letak video. Okey, lepas tu yang ini tuan-tuan letak tulisan ni. Okey, ni. Saya guna biasalah dia masuk macam ni, saya guna dia masuk dia ada animation lah, dia masuk macam tu. Lepas tu saya buat tulisan tu bila keluar pun dia ada animation dia. Animation keluar. Okey, kemudian ini dia alpha opacity ni. Okey. Yang ni saya letak 66. Maksudnya dia tak terang sangat, dia tak kabur. Kalau saya letak ke atas dia akan nampak lagi terang. Kalau saya letak tengah-tengah dia nampak macam kelam-kelam lah sikit. Macam gini. Dia lagi belakang
lagi tak ada color, lagi hilang macam tu. Tapi saya nak nampak dia biar nampak macam tak terang, macam kelam-kelam gitu. Saya letaklah macam gini. Okey, boleh tuan-tuan? Macam tu saja. Okey. Okey, yang ni jelas ya tuan-tuan? Okey, yang ni jelas. Maknanya Cik Azman, maknanya semua peserta buat sekali ke macam mana ni? Macam mana? Buat sekali lah. Sekarang maknanya peserta buat sekali ke? Sekarang bahan-bahan ni peserta tak ada. Kalau ada mungkin boleh ada buat sekali. Ada item ni saya dah masukkan. Sebelum ni saya dah masukkan. Baik. Okay. Kalau boleh cuba, tak apalah. Rakan-rakan boleh cuba. Okey. Sebab biasanya kalau kita cuba, kita boleh ingatlah macam ni. Sebab takut nanti kalau macam cakap takut tak apa, tak ingatlah. Okey. Kemudian seterusnya tuan-tuan tengok ni, green screen. Yang ini sebenarnya saya pakai Zepito untuk saya, dia green screen, belakang ni sebenarnya hijau. Okey, ni laptop saya letak situ. Okey, ni contohlah macam ni. Okey. Saya pakai tu gambar laptop. Okey, jelas Baik, okey sekejap sebelum teruskan untuk memerangkan sebentar tadi Puan Juhaida dia tunjukkan bagaimana kita gunakan teknik opacity, iaitu bagaimana gambar tu dia bertindan dengan background dalam keadaan yang berbalam-balam. Tujuannya ialah untuk tunjukkan teknik lah. Teknik, dan sebenarnya dia tak sebenarnya tulisan kadang-kadang muka kita pun sama juga. Bendera yang berkibar-kibar dari belakangnya ialah air terjun dalam keadaan yang dia berlapis-lapis, layer kan. Itu bukan teknik. Dan ini merupakan salah satu fungsi yang boleh dilaksanakan dalam kita punya Kin Master. Dan sekarang ini pula Puan Juhaida tunjukkan apa ni Puan Juhaida ni? Ni green screen. Sebenarnya yang orang ni, yang orang animasi yang saya bawa ni, sebenarnya belakang dia, background dia hijau. Okey. Sebenarnya sekarang ini ialah green screen. Tapi Puan Juhaida ni dia advance sikit. Dia gunakan apa benda ni, aplikasi yang boleh buat kartun-kartun ni. Tapi yang kartun-kartun ni nanti kita belajar lain lah Kita boleh, kita fokuskan pada hari ni kalau boleh ialah bagaimana kita gunakan Kin Master yang kartun ni apa nama aplikasi? Zepito. Zepito Okay. Zepito ni ramai orang tahu, cikgu-cikgu sangat mahir Zepito ni. Tapi hari ni kita nak belajar Zepito cuma kita nak belajar green screen. Okay, baik. Sebab itu macam gini. Macam gini, sebenarnya Kin Master ni sebenarnya kita macam memang tuan-tuan kena ada apa, kreatif lah. Sebenarnya dalam Kin Master ni kita banyaklah menggabungkan. Kadang-kadang kita masukkan Zepito, kadang-kadang kita masukkan macam tadi saya kata flip press, kadang-kadang kita masukkan Bitmoji, macam-macam kita boleh buat sebenarnya. Bila kita menggabung-gabungkan tu yang nampak macam, yalah nampak macam gah lah sebab kita menggunakan pelbagai. Maknanya Kin Master tu memang untuk buat video, dan kita boleh mengkreatifkan video tu dengan memasukkan elemen-elemen lain lah kat dalam situ sebab kita nak buat gabungan. Untuk mencipta satu video, kita boleh menggabungkan menggunting-gunting ke dan sebagainya lah. Itu fungsinya kita guna Kin Master ni. Maknanya kita boleh kreatif lah, macam-macam boleh buat. Tak perlu nak ambil aplikasi yang banyak lah untuk kita, maknanya semua disatukan dalam Kin Master. Okay, yang macam ni. Ini saya green screen. Sebenarnya green screen yang gambar animasi orang ni saya ambil tadilah, Cik Azman kata tadi saya ambil kat Zepito. Dan yang ni laptop saya ambil gambar. Ni gambar je, gambar laptop saya. Saya letak dia kat atas sini. Okey. Yang ni selepas okey, macam gini cara dia saya tunjuk cara dia macam mana. Okey, sekejap. Okey tuan, jadi hari ni kita akan gunakan Zepito yang telah dihasilkan bukan kita nak belajar nak buat Zepito, tapi Zepito tu dah siap gambar kartun tu. Lepas tu kita ada green screen kita akan letakkan green screen pada Zepito tu nanti, dan nanti di latar belakangnya kita ubah kepada gambar laptop dan teknik ini ialah teknik green screen dalam Kin Master Okey. Jadi green screen ni memang sebahagian daripada sukatan kita, iaitu topik yang ke-8
Tapi topik ini kita tak akan adakan sesi khusus, melainkan kita terus terangkan semasa kita bincangkan aplikasi. Misalnya kat sini tentang KineMaster, kita terangkan terus bagaimana kita gunakan green screen. Ya, okay, silakan Puan Joydah. Okay. Tuan-tuan tengok Telegram tu, saya ada masukkan Zepito ni. Okey. Ada Baik. Sekejap. Okey. Mula-mula tuan-tuan nanti tekan media ni. Media ni. Ni klik ni. Okey, tuan-tuan ambil lah gambar ni laptop ni. Ni laptop. Sebab ni saya dah masukkan. Okey, tuan-tuan ambil gambar laptop tu. Lepas tu, yang pertama tekan media, ambil gambar laptop. Yang kedua, tuan-tuan tekan layer ni. Okey, layer ni. Kemudian tuan-tuan tekan media kat sini. Dan ambil lah gambar Zepito ni. Yang hijau ni, tanda right. Kemudian. Okey, boleh? Dua tu je masukkan. Atas ni, tuan-tuan pertama klik media. Dah masukkan ni. Yang kedua ni, tuan-tuan jangan tekan media atas ni, tekan layer. Sebab kita nak doublekan dia. Barisan yang kedua ni, tuan-tuan tekan layer. Kemudian ambil yang ni lah media kat sini. Jangan ambil media yang atas ni. Ni media yang di sini. Tekan media tu, ambil Zepito ni. Okay, kemudian tanda right. Okay. Ada masalah tak? Sebab lepas ni saya nak tunjuk macam mana hijau ni boleh hilang. Ya. Yeah. Okay, dah Boleh? Okay, saya kena cari Zepito dulu ke? Tak perlu. Zepito tak, semua dah ada kan? Semua dalam Telegram. Oh, dalam Telegram. Ya, ya. Okay, ambil dulu semua kat Telegram. Gambar laptop tu dengan Zepito kat Telegram. Puan Johaida, saya rasa macam agak laju. Laju. Okay. Kami macam terkiak-kiak sikit lah. Okey, okay, baik. Tak, okay. Saya ulang balik. Sebab saya tak nampak, okay. Saya tak nampak ni apa. Tapi okey, okay, boleh ikut. Boleh ikut. Cuma saya takut rakan-rakan lain ke. Sebab mereka tak ada dalam ni kan. Yelah, betul lah. Mungkin sebab saya macam bercakap dengan skrin ni, saya pun tak tahu. Okey, tak apa tuan. Baguslah. Okey, yang pertama. Okey, yang penting dua benda ni tuan-tuan dah ambil tak dekat Telegram? Gambar laptop dengan Zepito ni. Dah, sudah. Okey, dah ambil. Okey, yang pertama, okey, klik media ni. Sebab ini saya dah letak ni, jadi saya tunjuk dulu. Okey, klik media. Media. Okey, letak gambar laptop. Klik. Klik laptop ni. Lepas tu tanda right. Yang ketiga tanda right. Gambar media, lepas tu laptop ni, ketiga right. Okey, boleh? Okey. Boleh? Okey, maksudnya yang pertama laptop ni dah ada. Okey, yang kedua ni. Dia ada hijau kat belakang lagi. Okey, memang betul. Dia ada hijau. Betul. Okey, senang saya delete semualah. Senang. Okey, yang pertama tadi kita masukkan laptop ni, gambar laptop. Okey, yang kedua kita tekan layer ni. Layer. Okay. Kemudian kita klik media ni. Kita ambil Zepito. Zepito ni. Okey. Jadi bila macam ni, tuan-tuan nampak yang Zepito ni lebih panjang daripada gambar laptop ni kan? Jadi tuan-tuan tarik laptop ni, biar kasih sama panjang. Ni tarik panjangkan, biar sama panjang. Okey. Jadi tuan-tuan ikutlah macam ni, besarkan macam ni, besarkan sikit. Tak ada masalah, bolehlah tarik macam tu. Okey, dia akan jadi macam ni. Okey, tuan-tuan semua dapat macam ni? Dapat? Dapat. Okay, kalau okay, dapat. Dia akan jadi macam ni. Dapat? Okey, kemudian tuan-tuan yang belah kanan ni, okey, tuan-tuan nampak tak ada perkataan ni? Chroma key, yang ni. Yang gambar orang bayang-bayang hitam ni. Ni. Ada nampak tak? Dia belah kanan. Daripada atas ni, okay. Tuan-tuan
Yang tadi turun-turun. Okey, ada nampak chroma key yang orang ni kan? Okey, klik. Chroma key enable. Tapi sebelum sebelum tu tuan-tuan kena klik yang hijau ni dulu. Klik ni yang bawah ni hijau ni dulu. Klik ni. Okey. Ada eh? Okey, kemudian tuan-tuan klik chroma key ni. Chroma key. Okey, yang ni button ni tuan-tuan klik. Okey, nampak tak bayang dia hilang? Bayang tu tak ada kan? Boleh tuan-tuan? Macam ni kan? Bila tuan-tuan gerak-gerakkan dia. Dapat eh? Okey, bila tuan-tuan gerak-gerakkan dia, tuan-tuan akan nampak dia ada macam ni, ada bayang hijau lagi kan ni? Okey, tuan-tuan gerakkan ni yang gambar orang yang hitam ni, yang 50% ni, tuan-tuan gerakkan dia ke depan biar dia hilang bayang-bayang hijau tu. Okey, boleh? Sampai 67 sampai dia hilang lah dia punya bayang tu. Okey, dapat? Dapat. Okey, kemudian dapat eh? Okey, tuan-tuan klik tanda right ni. Klik tanda right. Okey, siap. Okey, boleh tengok daripada mula. Boleh kan? Klik tanda right. Okey. Tekan okay. Jika dah selesai, klik tanda right. Maksudnya boleh. Maksudnya tuan-tuan semua dapat yang ni. Ini maksudnya tak semestinya ni sebab saya letak gambar animasi. Kalau tuan-tuan letak gambar belakang background dia hijau ke, atau tuan-tuan sendiri bagi ceramah belakang background hijau, tuan-tuan boleh letaklah kat mana-mana. Letak dekat pantai ke, ceramah dekat kawasan taman ke, terpulang pada tuan-tuan. Kalau ada gambar taman ke, gambar yang cantik-cantik, boleh masukkanlah. Tapi tuan-tuan kena belakang tu sama ada green screen ataupun sebenarnya biru gelap pun boleh juga. Dia green screen atau blue black lah macam tu. Okay. Tapi yang cantik katanya sebaik-baiknya green screen lah. Tahu saya macam gini kan, biasa green screen. Okey, dapat eh? Dapat. Okey eh. Baik, ini skill berkaitan dengan green screen sebenarnya. Cuma Puan Juaida dia padankan dengan Zepito. Sebenarnya Zepito tu cuma contoh saja. Kita boleh gunakan muka kita sebenar pun boleh dengan syarat kita gunakan teknik green screen. Baik, Puan Juaida tadi ada tanya berkaitan dengan speed dan reverse tadi tu macam laju sangat. Nak ulang dulu ke? Taklah ulang dululah, takut nanti. Tapi betul juga, mungkin sebab saya pun tak nampak tuan-tuan, mungkin agaknya agak laju kan. Tapi boleh tak Puan Jaida sharekan juga bahan ni supaya mereka boleh buat latihan. Betul-betul. Bila saya share. Sekarang pun tak apa, tapi bahan tu ada nanti. Okey, saya share. Tak apa, biar terus buatlah Cik Azman, sebab saya rasa bila saya tak share, saya jadi macam laju agaknya. Okey, baik. Okey, silakan. Tak boleh tak boleh nak follow. Okey, sekejap Speed saya dan reverse. Baik. Maksudnya tuan-tuan boleh terus buatlah. Okey, untuk speed tadi macam ni. Okey, macam biasalah tuan-tuan buka. Okey, tuan-tuan ambil video yang tadi saya bagi tu. Okey, tuan-tuan masuk. Masukkan kat media, klik media. Okey, tuan-tuan klik media. Lepas tu tuan-tuan ambil video kat mana tuan-tuan masukkan. Okey, jadi terus keluar macam ni lah. Okey, boleh tak tuan-tuan? Dah masukkan video tu. Okey, kemudian tuan-tuan klik video tu. Belah kanan ni ada perkataan speed. Ni ada speed. Okey, tuan-tuan klik saja speed ni. Okey, Puan Jaida. Sekejap Puan Jaida. Okey, langkah pertama ialah kita buat turun. Muat turun video dulu. Muat turun dululah. Muat turun.
Okey, muat turun video. Dah dimuat turun video itu, kita buka KineMaster dan kita tekan media. Okey, lepas media, ambil kita pilih video tersebut dan kita masukkan pada layer bawah ni. Okey, pada bawah ni lah. Betul eh? Betul, betul. Okey, lepas okay, tu. Biar okay, masukkan dulu. Okay. Dah masukkan semua? Tuan-tuan dah masukkan semua? Masukkan dulu. Okey, kalau dah masukkan, klik. Klik video ni. Ni nampak speed belah kanan ni. Klik speed. Speed. Okey, ni kan banyak ni. Letaklah mana-mana. Okey, contoh ni makin ke depan, kita makin lajukan dia. Ke depan makin lajukan dia. Tapi kalau kita letak slow motion, kita kebelakangkan dia lah. Contoh saya letak 0.5. Ni 0.5. Ni. Okey, contoh macam ni. Kemudian tuan-tuan klik tanda right ke atas ni. Okey, Puan Judah, okay. Sekejap. Okey, dekat bawah tu ada dua menu, mute audio dan mute pitch tu. Itu macam mana tu? Apa fungsi tu? Boleh terangkan sikit? Itu biasa saya tak guna. Ini kan untuk letak audio. Okey. Ini audio sebab audio ni saya dah buang. Okey, baik. Sebenarnya dia ada audio. Sebab apa sebenarnya yang fungsi tu, kalau kita nak buat speed ni, bahagian audio kena mute ya, kalau tak nanti dia akan bunyi macam tip cakap lah kan, laju kan atau perlahan kan. Sebab dia bila ada audio, sebab kita dah slowkan dia. Kita, kalau kita laju, dia akan jadi laju juga. Audio pun akan ikut dengan itulah dia punya sekali tu. Lepas tu saya buang aja senang. Okey, betul. Baik, okey teruskan. Jadi, kliklah. Contoh kalau saya ni saya buat 0.5. Ni slow motion, lagi ke depan lagi slow. Bila lagi ke atas ni dia akan jadi lagi laju lah. Video tu akan jadi pendek, automatik dipendek. Kalau yang ni dipanjanglah video dia. Lagi slow lagi panjang video dia. Okey, boleh. Kemudian kalau dah dapat macam ni, klik tanda right. Klik tanda right. Okey, tuan-tuan boleh yang ini. Dia akan jadi slow macam ni lah bila saya buat 0.5. Sebabnya ada suara tadi saya tak buang suara ni Tuan-tuan boleh buang suara klik ni. Ni tuan-tuan boleh buang suara dia. Okey, audio ni tuan-tuan klik ni. Yang audio bawah ni ada tanda macam gini. Okey, tuan-tuan klik yang macam ni. Lepas tu tuan-tuan boleh klik yang hijau ni, mana tong sampah. Ni tong sampah ni. Kemudian klik tong sampah, dah buang suara dia. Buang dia. Okey, yang sampai sini boleh tak tuan-tuan? Boleh Okey, boleh. Boleh kalau lah, ke YouTube ni, kalau ikut kat sini, kata Nur Ashikin, boleh. Boleh lah tu. Boleh lah Kalau boleh, kita tukar reverse lah. Tadi tak boleh reverse kan? Ya, reverse. Okey. Teruskan reverse. Okey, untuk yang reverse ni, okey, tuan-tuan klik video ni, otomatik dia akan keluar lah belah kanan ni. Okey, ni ada perkataan reverse kan? Tuan-tuan klik saja reverse ni. Klik reverse, terus dah reverse. Terus siap, complete. Okey, boleh. Klik saja. Lepas tu checklah dia reverse. Okey. Okey, boleh tak sampai sini bahagian reverse ni? Okey. Boleh? Ni Julia kata pun okey tu, Julia. Julia kata pun okey, Julia subscribe. Okey, lepas tu Q pun dah beri respon. Faham Okey, Alhamdulillah. Okey, maksudnya tak ada masalah lah untuk reverse ni. Baik. Okey, boleh kita beralih ke animasi pula? Okey, silakan. Okey, ni animasi. Okey, macam ini
Sebenarnya video animasi ni, ni contoh je saya letak. Sebenarnya apa-apa pun tuan-tuan boleh buat, tiga terbang ke, bas bergerak ke, kereta bergerak ke. Yang ini saya saja dia buat dia terbang. Okey, contoh tuan-tuan tengok macam ni eh. Saya nak tunjukkan macam mana dia bergerak. Okey. Nampak dia naik atas? Ya, nampak. Itulah saya kata kita boleh bergerakkan dia ke atas, ke bawah, ke tepi, okey. Macam mana kita nak buat jadi macam tu. Okey, sekejap. Okey, bahan ni dah kongsikan belum? Supaya mereka boleh buat sama-sama. Okey, saya kongsi sekarang. Saya kongsikan dulu. Sekejap, saya kongsi dulu. Okey, kita ambil contoh. Hari ni sebuah Ferrari dengan bangunan eh. Ni hentam je lah apa-apa pun. Tak kisahlah walaupun Ferrari tu naik ke langit pun tak apa ya. Okey. Hentam je lah eh. Okey, jadi sekarang saya buang dululah kereta ni. Okey, masukkan dulu apa bangunan tu. Macam tadilah saya kata pertama klik media. Baik, langkah pertama. Klik media, ambil gambar tu. Masukkan dulu yang pertama ni. Media, gambar. Baik. Okey, masukkan bangunan tu. Ni hentam aje lah. Asalnya maknanya cara tu tahulah cara tapi tak kisahlah nak buat apa pun. Nak kereta bergerak ke depan ke belakang ke terpulang. Ya. Yeah. Okey, dah masuk media ni eh. Okey, tuan-tuan semua dah masukkan gambar bangunan ni. Dah dapat dah ambil. Okey. Kalau tak nak bangunan pun tak apa, letakkan muka terbang, nanti tuan akan terbang naik ke langit. Tak apalah eh. Boleh. Ini contoh je dengan Ferrari eh. Okey, contoh macam ni. Okey, lepas tu yang kedua ni ambil klik layer, okey, klik media. Ambil tadi mana kereta tadi? Okey. Kena ingatkan juga Johidah eh, gambar kereta tu gambar yang cara ni teknik juga kena memerlukan green screen, betul kan? Betul. Green screen. Ya. Okey, tadi kita dah belajar green screen. Okey, jadi kita ambil layer. Okey, klik media. Ambil tadi sebab tadi kita belajar kan? Okey, ni kereta. Letaklah sini. Tadi kita dah belajar. Kita lepas ni tekan chroma key. Chroma key ni. Apa-apa kalau green screen je chroma key. Mesti tekan yang macam bayang-bayang orang ni. Bayang-bayang hitam ni. Okey, tapi kita klik dulu ni kereta ni dulu. Baru klik chroma key. Okey, hidupkan je. Ni kita adjust lah nak terang ke macam mana. Okey, Puan Jaidah, sekejap. Okey, Jaidah. Dekat bawah tu kan nak saya nampak tu ada key color tu kan? Mana key color? Hijau tu. Hijau. Ini sebenarnya hijau ni ialah color hijau yang ada kat sini mungkin berbeza dengan gambar kita kan? Jadi kalau kita nak samakan warnanya sama, kita tekan key color, betul tak? Untuk kita... Boleh tak kita ambil color yang ada pada gambar kereta ni? Ambil color yang ada dalam gambar kereta. Macam Filmora tak kita boleh sebut. Tak boleh kan? Ni tak. Saya ambil color jadi macam ni kereta. Tak boleh. Dia dah jadi lain dia. Okey. Dia dah berubah. Dia ambil hijau je lah eh. Okay. Hijau je. Bila saya tukar kereta tu akan berubah color sekali. Baik. Okey. Jadi macam gini. Okey. Tonton dah buang. Dah letak chroma key. Okey. Tanda... Right lah kalau dah letak klik chroma key ni tanda right. Nampaklah kereta tu. Okay. Kita pun kita ikutlah bangunan ni, kita ikutlah sama panjang dengan kereta ni. Kita tarik je sama panjang. Okay dah tuan-tuan. Okay dah. Okey. Kemudian bila tuan-tuan dah siap macam tu, tuan-tuan nampak ada tanda kunci kecil ni tak? Ni kunci ni. Klik kunci ni. Klik sebelah dia. Kiri ya. Sebelah kiri King Master tu. Nampak ni kunci. Belah kiri ni ada kunci. Okey, tuan-tuan klik kunci tu dia akan keluar animation macam ni. Okey. Bila dah ada kunci tu, tuan-tuan gerakkan yang kat bawah ni. Okey, yang bawah ni tuan-tuan gerakkan dia sebab kita nak letak kunci tu dia bergerak ke arah mana. Tuan-tuan gerakkan ni, yang tanda garis ni, gerakkan ni. Gerakkanlah. Okey, contoh saya nak gerakkan macam ni.
Sebab saya nak tanda kunci tu kat mana. Okey. Tuan-tuan klik yang benda ni. Apa benda tu? Ini ni ada tanda ni. Bulat plus tu kan? Okey. Okey. Macam ni. Okey. Tuan, daripada sini tuan-tuan gerakkan kereta ni. Manalah tadi saya nak buat ni. Okey. Kan kereta ni. Saya nak gerakkan dia. Sekejap eh. Saya nak gerakkan. Okey. Terbangkan teruslah kereta ni. Klik kunci. Lepas tu kita gerakkan kereta ni. Kita gerakkan kereta ni. Lepas tuan-tuan klik kunci, tuan-tuan gerakkan kereta ni. Nak gerak macam mana, gini ke atas ke bawah ke tepi ke. Dia akan ikut pergerakan tangan tuan-tuan. Okey, macam ni. Saya gerak, dia terus. Sebab tadi saya gerak situ. Gerak. Okey, nampak tak? Nampak. Boleh? Boleh. Boleh gerakkan aja kereta tu. Okey, mula-mula tuan-tuan dah letak kereta. Tuan-tuan letak chroma key tadi kan. Okey, dah hilanglah background hijau tu. Lepas tu tuan-tuan kliklah yang gambar kereta ni bawah. Okey, bila tuan-tuan klik macam ni, tuan-tuan letak kunci ni. Bila dah klik kunci, tuan-tuan gerakkan kereta tu. Contoh saya gerakkan ke atas, dia akan ikutlah gerak ke atas nanti. Lepas tu nanti tuan-tuan klik kunci ni balik semula. Cuba tuan-tuan try dulu buat macam mana. Tuan-tuan try, tekan. Nampak kereta tu saya boleh terbang-terbang. Saya terbang, saya turun balik. Ikutlah nak terbang mana pun. Yeah. Itu yang kadang-kadang video tu tiba-tiba kita letak apa kat jalan raya, kereta yang tak bergerak kita gerakkan. Kita tegakkan tulisan, dia. Boleh kan? Tulisan. Tulisan pun boleh. Yeah. Apa-apa pun boleh. Tulisan boleh. Apa pun tak kisah. Kereta ke, duit nak terbang ke, sendiri ini yang terbang. Kata kereta terbang ni. Tika terbang pun boleh, Cik Alia. Tika terbang pun boleh. Okey, tak apa. Tika kosong tak apa. Jangan ada orang atas tu. Okey, kalau dah jelas saya nak tunjuk macam mana cara kita nak buat habis video ni. Okey, baik. Okey eh. Okay. Jadi sebelum tunjuk, saya nak jelaskan balik rakan-rakan ni. Hari ni kita belajar intro. Kita belajar berkaitan dengan speed. Kita belajar berkaitan dengan reverse. Kita belajar berkaitan dengan opacity yang gambar kelam-kelam tadi tu sangat cantik itu. Kemudian kita juga belajar berkaitan green screen dan tadi Puan Johaida memperkenalkan juga Zapito dan juga Flex Press dan yang terkini ni kita belajar berkaitan dengan animasi kunci dan lepas ni Puan apa Puan Johaida lepas ni? Okey, saya nak lepas ni kita nak masukkan apa kita nak publish kita punya video ni dan kita kecilkan video kita. Okey. Baik. Kita nak kecilkan. Baik. Dia. Boleh tak beritahu kenapa kita perlu kecilkan video? Okey, sebenarnya kalau kita sebenarnya original tak ada masalah, kalau kita hantar ke YouTube tak ada masalah. Tapi misal kata kalau kita nak buat video tu untuk video birthday contohlah, setiap bulan kita nak hantar ataupun kita nak buat video tu kita nak share kat Telegram. Macam video apa tak kisahlah PDPC ke apa-apa video yang kita rasa tak perlu nak masuk YouTube. Jadi maknanya kita kena kecilkan sebab nanti kalau tak orang lain nak download video tu ambil masa yang lama. Okay, jadi kita kat Telegram sendiri pun kita boleh kecilkan sebenarnya. Itulah saya nak tunjuk macam mana caranya. Okey. Maknanya macam saya hantar video tu bukan kalau saya hantar tu bukan saya terus hantar gitu. Biasanya kalau saya nak hantar ke mana-mana, saya kecilkan dulu. Okey, ini contoh eh. Okey, tuan-tuan dah selesai. Tak kisahlah video apa pun kita nak try habiskan. Okey, cara dia kita nak ni apa nak publish video ni, kita klik ni. Nampak yang tanda keluar ni. Okey, klik ni. Upload. Export. Okey, export. Okey, tak kisahlah video apa pun, tuan-tuan try je lah. Okey,
Yang ini kalau kita nak tengok balik, kita tengok balik benda lah video yang kita hantar ni, kita tengoklah sekejap. Takut kita pun tak suka. Tu kita tengok balik. Okey, ni untuk kita tengok balik. Okey, lepas tu ni kalau kita tak suka kita boleh buang kat sini. Kita klik sini. Okey, tapi kalau kita nak hantar ke YouTube atau Telegram dan sebagainya, kita ni lah. Macam ni lah kalau tuan-tuan dah ada YouTube, tuan-tuan boleh terus masuk ke YouTube. Macam saya ada YouTube, maknanya saya boleh terus masuk lah. Tapi kalau tuan-tuan nak share kat Telegram, bolehlah terus masuk sini. Tak kisahlah kat WhatsApp ke Telegram ke kat Drive ni ke. Okey. Kalau tuan-tuan hantar kat Telegram ni, tuan-tuan kena kecikkan lah. Ni saya nak tunjukkan macam mana cara kecikkan. Okey, ni tak ada masalah eh. Boleh tuan-tuan eh? Boleh share kat video, boleh masuk terus YouTube, Telegram, WhatsApp dan sebagainya. Okey, sekarang saya nak tunjuk macam mana kita nak kecikkan video tu. Okey, sekejap saya buka Telegram. Okey, ni contohlah saya buka Telegram. Okey, sekarang macam kalau tuan-tuan masuk YouTube, video tak ada masalah. Tapi saya nak tunjukkan ada dua cara untuk tuan-tuan kecilkan video tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak masukkan Telegram ke atau masukkan WhatsApp. Okey, tuan-tuan buka Telegram tuan-tuan. Okey, macam saya tunjuk ni, nampak ya Telegram ni. Tak kisahlah video yang ada dalam Telegram ni, tuan-tuan klik bawah. Ni ada klik kan ni? Nampak tak? Ni. Ni saya buat save message saya. Yang bawah ni, tuan-tuan klik. Okey, contoh saya nak kecilkan video yang inilah tadi. Okey, contoh saya nak kecilkan video ni. Okey. Ni nampak tak ni? Okey, tuan-tuan klik yang ni. Nak kecilkan video kat Telegram, tuan-tuan klik yang ni. Tanda ni. Yang bulat ni. Okey, klik tanda bulat. Ni nampaknya saya punya video ni 653 KB. Okey. Asal dia sebenarnya 18.4 megabyte. Okey, 18.4 megabyte ni sebab dia kualiti dia tinggi. Tapi bila saya sebenarnya tak ada apa-apa masalah pun untuk kualiti tu, cuma dia macam pudar tapi taklah pudar sangat. Okey, macam ni saya turun ke bawah sekali. Saya tarik benda biru bawah ni. Okey, ni saya tarik lagi daripada megabyte jadi kilobyte dah 653 ni. Lepas tu dah lah saya siap dah. Video saya dah kecil, saya boleh share kat siapa-siapa. Ni saya boleh lah send. Saya masukkan video saya ni. Kecil je. Ulang balik. Macam tu. Kau jangan ulang balik. Okey, macam gini eh. Okey, tuan-tuan Telegram ni ada garis tiga ni kan? Tak kisah kat mana-mana pun. Maknanya tuan-tuan nak kecilkan file ni, kalau di sini saya nak kecilkan daripada saya punya save message ni. Okey, tuan-tuan klik ni yang tiga ni. Ni, ada tak? Okey, ada. Okey, macam ni. Saya nak kecilkan, biasa saya masuk save message ni. Okey, klik ni. Save message ni. Tuan-tuan boleh ambil video tuan-tuan kat ni, tanda ni. Ada nampak tak tanda ni? Okay, klik tu. Ambillah video apa-apa tuan-tuan punya. Ada video apa-apa tak dalam handphone tu? Ada kan? Tak kisahlah video apa-apa. Okay, contoh saya ambil video ini. Saya ambil video ni lah. Okay. Okay, contohnya video ni 18.4 megabyte. Ini tinggi. Ini belum kecilkan. Okay, kalau tuan-tuan nak kecilkan, tuan-tuan tolak aja yang bawah ni. Tolak sampai sini ha. Kecilkan. Tapi tak ada beza banyak sangat. Tengok pun okey je, gambar dia masih okey. Video tu sekejap je orang nak ambil. Okey, boleh tak? Baik, Puan Jeda. Rasanya okeylah tu eh. Fokusan kita pada hari ni. Okeylah eh. Okey. Ya. Itu ucap terima kasih kepada Puan Jeda, salah satu daripada facilitator yang akan membantu kita lah, dan Puan Jeda akan bantu kita nanti dalam Canva eh. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk ucapkan terima kasih kepada Puan Johaida. Nampak beliau begitu komitmen sekali. Jadi sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di lain kesempatan. Okay, jumpa lagi ya. Terima kasih semua.